Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, apa khabar semua? Okey, hari ni we nak tunaikan hajat anda ataupun permintaan anda supaya Awi ajak ataupun Awi share cara jahit piping yang mudah eh. Cara jahit piping yang mudah. Okey, so kebanyakan boleh jahit baju tapi kebanyakan juga kata dekat bahagian leher tu jahit dia tak berapa kemah. Jadi hari ni Awi nak share macam mana cara kita nak jahit piping. Okey, so yang ni piping ni Awi dah potong lah dia dalam satu suku macam tu. Dia punya lebar dia okey dalam satu suku macam tu kan. Okey. Nampak tak? Okey, jadi panjang dia ni tak berapa cukup. So untuk satu leher selalunya kita akan guna dalam 28 inci. Baik, kita akan sambung dia secara menyerong secara menyerong. Okey, cuba tengok elok-elok. So yang ni macam ni tak boleh lah. Dia kena macam ni. Okey. Macam ni eh. Okey, baik. So sambil anda tengok tu, anda tolong klik share. Okey. So kita letak macam ni. Bila anda klik share, jadi ramailah rakan-rakan anda boleh tengok eh. Kalau kata tah-tah mak menakan kita kat kampung ke, boleh tengok sama-sama. Okey, kita nak jig dia dalam 2 hun macam tulah nah. Kita nak jahit dia dalam 2 hun macam tu. Okey, kalau rumah kita tak ada mesin jahit tepi kan. Jadi macam ni lah cara dia. Kalau kita nak hantar pergi kedai lambat eh. Lambat eh. So kita boleh jahit piping. Piping ni pula dia mudah. Dia mudah. Dia cepat. Lepas tu dia orang kata sedap pakai. Okey, ni cara sambung dia. Jangan sambung pi straight lah. Jangan sambung kot ni. Sambung kot ni, dia akan jadi, orang kata apa, basi dia tu nanti dia jadi kasar. Dia jadi tebal. Okey, lepas tu yang ni, kalau kita buat seorang-seorang tu, kita mangkit pergi gosok lah nah. Ni Abi tunjuk macam ni. Ronyoh dengan kuku lah. Sebab Abi nak bagi dia terbuka. Kan? So, bila dia terbuka macam ni, nampak dah? Dan kot belakang dia, so dia akan jadi rata macam tu lah nah. Okey. Dan yang hujung ni kita bagi dia sama macam tu. Baik, dia ada dua cara. Bukan dua cara, banyak cara. So salah satu cara untuk newbie Awi nak ajak hari ni buat macam ni. Okey, leher ni, ni leher blouse kita tau. Leher blouse. So selalunya kan newbie ni dia mesti dia nak cara yang paling senang, yang paling mudah. So Awi pun suka bagi sokongan buat cara mudah. Sebab apa? Newbie dia kena belajar cara hak mudah dulu. Kan? Bila dah pandai hak mudah ni, baru kita pi ke cara yang lebih yang lebih, bukan lebih susah, yang lebih cara lain pula. Sebab Awi tak mau sebut cara susah eh. Okey. So dia macam ni, leher ni. Leher blouse ni selalu orang tanya kan, nak turun sini pergi ke sini ni berapa. Kita buat 5.5 eh. 5.5 insyaAllah kepala kita seluruh Malaysia ni dia lebih kurang sama besar je. Dia tak ada yang terlalu besar ke. Okay, kalau terlalu besar pun jarang kita jumpa lah. Okay, Awi kalih kat sini lah. Awi kalih kat sini sebab apa? Awi nak bagi piping tu dia apa, dia lipat kat luar eh. Okay, baik. Dan penyambungan dia, kita nak start dekat tengah belakang eh. Kita nak start dekat sini lah. Okay. So yang ni penyambungan tu. Sebab apa? Kita guna kain batik viral ni kan. Okay. So nampak tak? Daripada sini kan. Ni. Okay. So Awi lipat dia pergi macam ni. Lipat dia macam ni. Jadi kita kena jaga-jaga juga tau kalau lipat macam ni. Jangan bagi dia terseret. Hati-hatilah. Okay. So Awi letak dekat tengah-tengah dia dah. Letak kat situ kan. Okay. Lepas tu, basi dia bagi sama. Letak satu, apa nama tu kita panggil tu? Satu apa? Satu tapak. Bismillahirrahmanirrahim. So kita mula nak jalan. Okay, baik. Sebelum kita nak mula nak jalan tu kan, kita hati-hatilah. Sebab leher ni dia bulat. Okay. So bila dia bulat, kita jangan tarik dia lah. Yang apa, bahagian piping ni pun bila kita lipat dua ni pun kita letak je elok-elok macam tu. And sebab tu kalau kata apa, kita potong dia kena betul-betul, ya, orang kata 90 darjah menyerong betul-betul lah eh. Kalau dia tak serong, sekejap orang kata dia jadi payah nak jahit.
Lepas tu jangan duk tarik. Atas tak boleh tarik, bawah tak boleh nak tarik. Dan yang ni pun kita kena bagi sama dia. Ha, nah. So pelan-pelan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Senang saja. Jadi kalau kata kita tak ada mesin jahit tepi, so kita boleh jahit dah ni. Kita boleh jahit dia macam ni. Nampak terang macam. Okey, letak je tu so kita jahit. Okey, jadi anda sambil-sambil tengok tu, anda klik share. Sambil-sambil tengok tu, jadi anda komen sikit, barulah we boleh kenal anda siapa dok rajin tengok. Okey. Okay. Jahit pedor-pedor dah nak habis dah. Okey, so basi kepala bau tu kan kita gosok dia dululah sebelum kita jahit piping ni. Bila kita dah gosok tu, kita tolak mai ke belakang macam ni, so dia jadi kemas lah macam tu. Okey. Ni dah sampai kat hujung kan. So sambil tu tengok eh, nampak ni hak ni Abi bagi lebih macam tu kan. Jadi kita akan jahit sampai tuan-tuan nah. Okey, sat. Dia jahit tang lehak ni kita tak boleh, orang kata apa, dia tak boleh kalut-kalut. Dia tak boleh kalut-kalut. Dan kalau terlari ke terbabas ke, memang kita kena buka lah dia. Okay, so jagalah. Kita kabur dulu sikit kan, tang mana kita start tadi. Okay, so dia dah sampai. Jadi kita pemati dia. Okay, kat sini kan, nampak tak apa kita yang hat tu tadi lah kan eh. Okay, so kita lah ni kita nak jahit dia. Yang ni basi ni kita bagi dia sama. So kita nak jahit dia apa straight mekot ni. Jangan terkonar kat situ ke apakah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So letak elok-elok, jaga jangan sampai terjahit tu. Okay. So kita bagi basi dia kecil lah. Dan kita tengok macam tu. Ha, okay, so dia akan jadi macam tu lah. Nah, dia akan jadi macam tu. Okay, betul ke tak ni? Macam terlebih lah. Oh, sorry, terlebih. Okay, sudah siap dah lah. Sampai macam ni kan. Okay, lah ni kita nak buat apa? Seterusnya kita kena, orang panggil apa, kena kacip dia. Ataupun snap dia eh. Okay. Setengah inci tau. Setengah inci keliling. Tak payah duk buat serong-serong ke apa ke eh. Okay. Tak tahulah kalau orang, cikgu lain ajak serong, buatlah serong. Tapi kalau habis, straight je. Straight je dan setengah inci sampai habis. Okay. Kalau kita macam rasa basi dia tu besar lah sangat kan, kita potong lah sikit. Bagi dia kemas elok eh? Okay. Tapi hati-hati lah, saya takut terkena tu. Okay, dah buat macam tu. So kita sekarang ni proses apa tau. Ha, kita nak ni, nampak dia punya basi dia kan. So tak boleh lah besar. Kalau kata besar sekejap masa kita tindih tak gitu tak, dia nampak lah. Okay, kita dah ada macam ni, kita kalih mekot ni. Hak ni paling senang, paling senang. Ha, nampak tu, ha, lipat je mekot luar. Ha, okay, so yang ni walaupun kita kata dah senang, kena peniti ke kah? Kena, wajib peniti. Peniti tang tu satu belakang, lepas tu peniti kat ni kepala bau ni. Okey. Peniti bagi elok-elok kemas. Selalunya Abi akan guna 6 peniti lah eh, macam selalu Abi cerita, walaupun Abi dah orang kata apa baru 25 tahun dalam jahitan ni kan, tapi Abi tetap peniti. Sebabnya bila kita peniti ni, okey, dia salah satu ya, kita penat tau ni ya, tapi satgi kita tak gaduh lah. Nak buka pimai-pimai kalau tak kena apa. Okay. So anda pun buatlah benda yang sama eh. Jangan segan-segan lah eh. Kalau kata newbie ni nak belajar macam ni, buat. Nak bagi jadi, buatlah lagu ni. Okay. Nampak dah. So kita peniti lagi.
dia nak senang ni, nak mudah, kita buh kepala bau tu. Ni cara yang paling mudah lah. Cara yang paling mudah ni ubi kena buat. Okay. So apa perbezaannya kalau kita guna facing dengan guna piping? Okay, kalau kita guna piping ni, dia orang kata apa, dia sedap di leher. Dia kena buat baru kita tahu. Dia sedap di leher. Okay, so dia orang kata apa, dia kecil kan, sebab dia kecil, piping dia pun dia kecil. Jadi dia, orang kata, dia tak mengganggu. Okay, facing pula macam mana? Facing ni nak kata mengganggu sangat tak juga. Cuma dia bila dia kita pakai kertas gam, ataupun kita panggil kertas gam, dia akan jadi besar kat dalam kan. Bila dia besar kat dalam tu, ada setengah orang dia tak berapa selesa eh? Dan bila kita guna piping facing yang kertas gam tu, so kita kena buat kekemasan dia dengan sembat susuk. Macam tu lah. So kalau hari ni tak gaduh nak sembat susuk bagai dah, sebab dia dah ni. Dan piping ni pula kita boleh buat arah dalam ataupun arah luar. Okay, sudah siap kita nak tindih. Bila kita nak tindih, kat mana yang kita nak mula tindih? Kita pilih tindih dekat kepala bau. Okay, kita panggil dia dekat bahu. Kalau orang Kedah dia panggil kepala bau. Okay, Kak Jarum tadi. So, kita akan mula tindih. Dan kita tindih pun satu pun. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Okay. Bagi jarum terbenam dulu. Nak terkeluar ke? Salah. Bagi jarum terbenam macam tu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Satu lagi Abi nak betul kan. Kita jahit leher ni, kita dah tahu dia bulat. Kita jangan duk gagah tarik bagi straight pun ni. Hak ni yang jadi punca leher kita tu. Bila siap tu kan, Syah kan? Dia jadi macam nak melebek keluar, orang Kedah panggil lah. Dia jadi akan jadi macam tu. Dia tak jadi duduk tidur rata. Faham tak? Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Jadi, bila dia bulat, kita pun ikut layan dia. Layan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. InsyaAllah dia kena buat kerak-kerak. Buat 44 line, insyaAllah dia jadi lah. Tak usah duk sebut susah. Bila kita sebut susah nak buat lihat ni, tu yang dia jadi menyakit susah nak buat tu. Tak payah duk sebut susah. Senang lah. Memang kita kena sebut senang, sebab bila kita sebut senang, masa kita proses nak buat tu, dia rasa senang. Okay. Hak ni ikut kita. Kalau kata kita potong apa leher tu satu setengah, dia jadi lebar sikit. Hak ni Abi potong satu suku lah. Satu suku. Okay. Nampak? So kalau dia bulat, kita pun kena ikut dia bulat. Sangat senang. Jadi anda kena cuba buat lah. Kena cuba buat. Yang ni yang tak pakai apa? Tak pakai apa ni orang panggil? Tak pakai zip. So nanti kalau yang zip, dia adalah pula penghujung dia tu macam mana. Okay. So anda yang baru tengok Abi punya YouTube ni, okay, jadi rajin-rajin lah subscribe, klik share, bagi lagi kawan-kawan kita tengok, kita panjangkan ilmu ni. Okay, sekejap kita gosok, kita tengok macam mana dia punya lentik dia, dia punya kekemasan dia. Hak ni kita nak buat blouse yang mudah kan, kita tak payah bubuh zip apa dah. Sebab apa, kita dah buat bukaan leher dia tu, orang kata apa, luas dah. Okay. Kalau baju kurung moden, kita kena bubuh zip. Sebabnya leher kurung moden dia kena kecil daripada blouse. Kalau leher kurung moden tu besar, so dia macam leher tu macam tak kemas lah, macam tak cantik kan. Okay. Dah sampai kat ujung tu, pastikan dia masuk betul-betul lah mata tu. Okay, sekejap lagi kita nak gosok dan nak tengok hasil dia. Tiga. Okay. Ulun kita cantum 4-4 lain kan. Kita kena gosok dulu tau. Gosok bagi kemah. Kemah. Saya nampak ni. Gosok bagi kemah-kemah. So, yang ni kalau satu suku dia akan jadi besar ni lah. Kalau kata kita buat apa?
Satu setengah. Okey. So macam mana kita nak lagi kemaskan dia bila kita nak matikan dia punya tu. Okey. So kita tekap dengan orang panggil apa ni? Pendekap ni kan. Supaya dia jadi cantik lah. Dia jadi kemas. Nampak tak? Okey. So cara dia macam ni. Buat siap dah. Okey, so inilah. Inilah hasil dia nah. Okey, so selamat mencuba tau eh. Senang saja, jangan tak buat pula. Okey. Bye, setakat ni saja. Okey, kita jumpa lagi untuk ilmu-ilmu yang lain. Bye, assalamualaikum.